আমার মন পাগল তোর জন্যে রে পাগল, পাগল তোর জন্যে রে পাগল, কেন শুধু আর তো না নির্ঘুম কেন কাটে রাত, কেন শুধু আর তো না প্রতিদিন কেন তোকে ভেবে দেখো মুখে বলে দূরে যা মনে বলে থেকে যা, মুখে বলে থেকে যা দূরে গেলে মন বুঝে তুই কত Jorong pun dah makan tadi. Jorong dah makan tosir, roti canai. Kenyang lagi tu, lambat masak. Jadi makan petang nanti. Apa yang main rantai para na? Nah, rantai para na. Ada kaita para. Oh, bosho rantai para. Magur mas, full kopi. Magur mas, full kopi. Nah, magur mas na. Ilish, ilish mas. Cingri mas. Cingri. Cingri, cingri, cingri. Oh, curi ya. Babi, so nice. Banyak sedap. Mana you tahu sedap? Anak lagi cantik daripada mak, mestilah. Mestilah. Mak lagi cantik dari anak lah. Anak lagi cantik daripada mak tu betul. So nice. আপনি মেয়ে ছেলে কি বাংলা ভাষা কথা বলতে পারে? হ অল্প অল্প আমি পারি। হুম, যে অল্প অল্প একটু একটু অল্প অল্প একটু অল্প অল্প কেমন আছেন? ভালো আছি। Oh.
Masala cha Baby Zara 19 agak kahwin berapa tahun? Ah, dah 22 tahun dah agak kahwin. Okay, azan dia lise. Zuhur nama saya. Tekan kak? Stop kak? Amu tekan stop dia tak jadi pula. Tekan stop kak? Saya dah cakap banyak kali dah. Jangan nak macam tanya-tanya anak saya nak kahwin kat mana ke apa ke. Saya ni manusia biasa je. Takkan saya nak cakap, oh anak saya nak bagi kahwin dekat USA. Nanti tiba-tiba dia kahwin dengan orang Melayu pula. Tiba-tiba dia kahwin dengan orang India pula. Dia nak kahwin mana, itu nasib dia. Tak tahu dia kahwin mana. So jangan tanya lagi ulang-ulang benda tu. Kalau ulang-ulang lagi benda tu, saya pun stres. Nanti saya block je senang. Tak payah tanya anak-anak saya akan kahwin kat mana. Tak semestinya saya kahwin orang Bangladesh, anak-anak saya pun kena kahwin dengan orang Bangladesh. Tidak. Okay. Kakakku sundur anda koro. Shule. Sundur nak bantu ribut tu baik nak.
jangan tanya soalan-soalan yang awak sendiri boleh fikir. Cuba kalau soalan tu ditanya pada ibu bapa awak ataupun ditanya pada kakak awak, ditanya pada abang awak. Lagipun kita bukannya kenal terlalu rapat. Lain kalau awak sebelah rumah saya ke, kak, nanti anak nak kahwin kat mana? Nak bagi anak tu kahwin mana? Sebab kita rapat. Kita dah kenal, dekat. Ini hanya media sosial je. Entah-entah tak lama lagi TikTok ni pun akan di-ban. Jangan tanya soalan-soalan yang tak apa-apa. Saya tak boleh nak jawab. Boleh jawab, jawab menyampah lah. Macam setengah orang tanya, eh kenapa kahwin dengan orang Bangladesh? Saya ingat kalau saya kahwin 2 hari masa tu awak tanya, bolehlah saya jawab kot. Tapi sekarang ni dah 22 tahun saya kahwin, anak saya ada 6 orang. Susah, senang, apa atas, bawah, kiri, kanan, tengah-tengah, sekeliling semua saya dah hadap, dah tahu. Lagipun saya tahu suami saya, bukan saya tak tahu. Kalau saya ni seorang-seorang pergi Bangladesh, turun ke airport, saya boleh pergi rumah mak mentua saya. Saya boleh naik kenderaan awam dekat Bangladesh, saya boleh sampai rumah mak mentua saya. Sebab saya kenal dia. Dan saya kenal Bangladesh, okey? Kalau ada orang cakap, eh ada perempuan Melayu ni kahwin dengan Bangladesh, dia susah macam ni, itu nasib dia. Kalau kita kahwin orang Melayu pun, ada yang susah, ada yang senang, ada yang kahwin 6 bulan dah bercerai. Sama juga orang Bangladesh pun. Ada setengah orang kata, alah, kahwin orang Bangladesh, kahwin dengan orang Malaysia ni sekadar nak IC je. Oh, sorry. Suami saya dah 16 tahun berkahwin, eh. Saya pergi immigration nak update pasal anak saya yang last tu, yang sekarang umur 7 tahun. Orang kaunter tu dia cakap, akak dah kahwin 16 tahun, kenapa akak tak buat IC? Untuk apa, my PR untuk suami akak? Baru saya buat. Bagi saya itu semua tak perlulah. Sebab masa saya tinggal di negara dia, di negara suami saya di Bangladesh, masa tu benar-benar tak terfikir pun. Saya terfikir mungkin saya akan tinggal selama-lamanya dekat Bangladesh. Tapi tak macam mana, tahun 2001, Datuk Sari Zaid, menteri perempuan yang pertama, dia membuat visa untuk suami kepada warga negara Malaysia. So saya, mak saya pun datang Bangladesh dan bawa saya ke sini. Dan kami pun buat visa tu lah, permit tu. Permit ke? Visa lah. Visa sosial masa panjang. Kita sebenarnya nak kahwin kat mana-mana tak ada masalah. Yang penting hati kita ni, diri kita ni. Okay? Tak kisahlah, tak nak sebut negara, tak nak sebut bangsa, nanti kan ada yang cakap ini itu. Sebenarnya kita bagi pendapat saja. Sebenarnya kita ni manusia, itu je manusia. Takkan kita binatang pula kan, mesti manusia kan. Yang penting kita ni manusia, macam-macam PL, macam-macam ragam. Ada yang orang dah kahwin 10 tahun pun bercerai. Ada yang orang kahwin 3 hari pun bercerai. Macam-macam. Kita kan manusia. Huawei 5267 Bangladesh Manush Boke Jemon Balo Bashi Prithibi Akuno Jati Tar Boke Eto Ta Balo Bashi. Kausir Rahman, ni lagi satu ni. Are you really happy with your Bangladeshi husband? No, I'm very happy not. Cuba tanya soalan yang elok. Saya nak tanya awak pula. Awak happy tak dengan hidup awak? Kalau tak happy, pergi mati je. Kan senang? Saya ni rock sikit eh. Awak happy tak dengan hidup awak? Saya rasa awak tak happy dengan hidup awak, baik awak pergi mati je. Tanya soalan-soalan yang boleh orang jawab, yang baik, yang boleh saya kongsi. Ini awak tanya soalan-soalan yang tak apa-apa. Anak-anak awak nak kahwin dengan siapa? Ini tu orang Bangladesh, lelaki memang terbaik, baik. Tak semestinya, tak semestinya saya kahwin dengan orang Bangladesh. Semua orang lelaki Bangladesh terbaik. Tak. Saya ada ni lah. Rakor and just I'm ni Ami Askulam. Gan de leksan dan utunggan. Babu tu mika iso eso. Kiblo. As corona. Shudu ji kaise babu ka tu mika iso. Bare bare ek kota jigesh kole kintu bar lagi na, moza lagi na. Kaise? Hello, boys. Where?
Last place on earth I ever want to go. Matroranda Barigursi. Ikuintus bosmu. Untuk live ase. Korea bar nama seperti itu. Gorom ki. Bang Malika Ibu Zina. Ratri galga ratri to ami live korsilam. Ami kitu live korsi amar shami re jigash kora jan ami live korum. Acha live koru. Jodi amar shami na kore ami live korum na. Thik ache? Kintu ase kichu kichu manush ei dunya lektase be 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 be. Amar shami re ami jani amar আমি কেমন আমার স্বামী জানে ঠিক আছে আবার কবে যাবেন বাংলাদেশের বাড়িতে ইনশাআল্লাহ দেখি বাচ্চা এখন বড় হইছে তো আবার লেখাপড়া আছে অনেক ইয়েছে কি তারপরে যে বাংলাদেশ চলে যাব যে অনেক টাকা লাগে ঠিক আছে এমনি এমনি না মাঝে মাঝে লাইফ দেখুরি কি জন্য জানেন লাইভ করি একটা কমেন্ট দেখমু কমেন্ট খারাপ কমেন্ট সাথে সাথে আমি ব্লক করি আর ইজি ঠিক আছে যদি কমেন্ট দিত আমার ভিডিও টিকটকতে যদি দিত মাঝে মাঝে দুই তিন দিন পরে আমি পড়তে পারমু অনেক মানুষ তো দুই তিন দিন পরে আমি পড়তে পারমু তো দেরি করে আমি ডিলিট করমু মানে নেগেটিভ মানুষ কিনে মানে দেরিতে আমি ডিলিট করতে পারি যদি লাইভ করি আমি দেখমু যে খারাপ খারাপ কথা লেখে আমি লগে লগে ব্লক করি ইজি না আপনা অনেক ভালো লাগে আমার আপু থ্যাংক ইউ আমার ভাই মাঝে মাঝে আমি রাগ করি না তো মানে মালাইয়ু বলে বাগি পেন্ডাপায় কি ভেবে বলে এমনি কথা বলতেছে কি সব মানুষ তো কথা আছে ঠিক না মাঝে মাঝে আমার কথা ঠিক না মাঝে মাঝে আপনার কথা ঠিক না ঠিক আছে Dek, jam tu rosak ke dek? Jam tu betul ke dah pukul 1.10 minit? Yelah, handphone kamu pun 1.09 minit. Afnada Muhammad Syakil. Apa yang ada onek trakas eh? Tu mi jano ke mana? Amku, ze trakas eh? Tu mula jano ke bebe? Tu mi jano ke mana trakas eh? Amra bisnes kuri na? আমরা কাজ করে আবার খাই ঠিক আছে চিতা বদরে মিতুন খান ওকে কাকা আমি চলে যাবো বাই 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 আপু তুমি এখানে কই আছেন আমি এখন আছি বাসা কাউসার রহমান আল্লাহ জানো আপনার আপনাকে ভালো রাখে দোয়া করি আমি আমিন আমিন তুমি ভালো থাকো সুখে থাকো ঠিক আছে ওকে বাই সবাই ভালো থাকেন